Selamat datang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kalau Anda dengar ada orang kata rombakan Anwar Ibrahim tidak membawa makna dan tidak membawa apa-apa yang positif, itu adalah pembohongan yang paling besar sekali hari ini. Kalau ada orang yang menyebarkan berita, kononnya kabinet Anwar Ibrahim ini tidak akan membawa apa-apa makna. Itu adalah pembohongan yang paling besar sekali, dan pastinya. mereka membohong, mereka mengatakan perkara itu, mereka mengecam kabinet Anwar Ibrahim ini kerana mereka mula takut bahawa Anwar Ibrahim makin maju, kerajaan perpaduan ini makin hebat dengan adanya muka-muka baru, muka-muka lama yang pastinya akan lebih menyengat, akan lebih berbisa dan akan lebih menggembling tenaga. Yang paling ketara sekali ialah Apabila beberapa menteri baru yang baru dilantik mula morak langkah tanpa ada masa berbulan madu. Terkini, rombakan kabinet adalah langkah positif Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Bekas Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad Abdul Samad menyifatkan rombongan kabinet yang dilakukan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim merupakan satu tindakan yang positif katanya apabila Anwar yang juga menteri kewangan sudah melantik timbalannya dalam portfolio itu ia berupaya membangun atau membantu meringankan tugasan beliau selaku perdana menteri apabila sudah ada timbalan menteri kewangan beliau iaitu Lim Hui Ying boleh memantau memberikan tumpuan dan meringankan tugasan serta tanggungjawab yang dipikul Anwar ini kerana Perdana Menteri perlu memantau semua menteri dan juga kementerian. Dengan ada timbalan Menteri Kewangan, saya lihat pelantikan itu boleh membantu Anwar daripada segi pendekatan dan dasar-dasar ekonomi negara ke arah kemajuan yang diinginkan, katanya dalam rancangan Bual Bicara di Jom Channel malam tadi. Program selama sejam menerusi platform atas talian itu bertajuk Kabinet baharu apa implikasinya? Mengulas mengenai pelantikan bekas menteri kesihatan Dr. Zalina Mustafa ke portfolio Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, Khalid berkata ianya langkah yang sangat baik. Walaupun menteri wilayah ini di bawah Jabatan Perdana Menteri dan tidak ada kementerian, namun dengan adanya seorang menteri ianya boleh memberikan kuasa kepada beliau memberikan tumpuan dan menangani masalah dalam wilayah persekutuan iaitu Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan kata beliau. Kuala Lumpur ini bandarannya sangat pesat membangun, banyak isu-isu yang perlu ditangani. Yang mana sebelum ini kalau Perdana Menteri yang pegang, beliau tidak terkejar kata beliau lagi. Sekarang ini apabila Perdana Menteri melantik seorang menteri untuk membantu, memantau, ianya sangat baik dan saya merasakan ia akan mendatangkan kesan positif. Insya Allah kita boleh bersama menentukan perkembangan pembangunan di Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan untuk dikemudi ke arah yang lebih jelas ujar Khalid yang juga pengarah komunikasi amanah. Rumahkan Kabinet pada 12 Disember lalu menyaksikan jumlah ahli jemaah menteri meningkat daripada 28 kepada 31 manakala timbalan menteri meningkat daripada 27 kepada 29 sekaligus ke jumlah keseluruhan menteri pentadbiran kerajaan perpaduan kini adalah 60 orang terdapat empat muka baru berdampilan semula lima bekas menteri dan rombakan kabinet dalam rombakan kabinet kerajaan perpaduan sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda Saudara-saudara sekalian, kali juga menggalas amanah di itu di bawah pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim Tun Dr Mahathir selepas tampuk pemerintahan negara bertukar daripada Barisan Nasional kepada Pakatan Harapan PH. Sekian dulu untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat datang salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Petang ini, isu yang paling hangat ialah membabitkan seorang pemimpin UMNO yang paling terkenal sekali selain daripada Zahid Hamidi, selain daripada Najib Tun Razak dan Khairi Jamaluddin. Orang ini adalah orang yang penuh dengan kontroversi pada satu ketika dahulu. Beliau terkenal dengan uh, tindakan beliau yang boleh dikatakan dengan gila-gila macam itulah. Dengan komen-komen beliau yang juga gila-gila. Namun demikian berita... Mamat menyedihkan ini berlaku. Anda mungkin masih ingat seorang pemimpin AMNO ini pernah membawa uh, berus gigi dengan bertuala datang ke uh, satu tempat saya tak berapa ingat ke rumah siapa itu dengan mengatakan perkara uh, dengan membawa kegila-gilaan itu berus gigi uh, gayung dan juga bertuala. Siapa lagi kalau bukan Jamal Yusof? Malaysia digemparkan dengan pendedahan terkini kesihatan Jamal Yusuf yang kini berada di dalam keadaan yang amat-amat mendukacitakan. Apabila diberitakan, saya juga terkejut dengan berita ini apabila disahkan bahawa Jamal Yusuf kini menjalani rawatan kanser paru-paru tahap 4. Bukan tahap 1, bukan tahap 2, bukan tahap 3 tapi tahap 4 anda pun tahu bagaimana keadaan orang yang mempunyai kanser tahap 4 pastilah ia boleh dikatakan dalam keadaan yang amat amat mendukacitakan kita pun tak berapa pasti adakah beliau dalam keadaan kritikal ataupun terkawal stabil dan sebagainya ikuti terus ulasan ini kerana anda akan tahu kedudukan terkini Jamal Yusuf selepas menjalani rawatan kanser paru-paru tahap yang keempat Jamal Yusuf kembali diserang kanser paru-paru tahap 4. Ketua AMNO bahagian Sungai Besar itu kini menjalani rawatan di Pusat Perubatan Prince Court di ibu negara. Anaknya, Amin Daniel Jamal 22 tahun dilaporkan berkata, "Kanser dihadapi ayahnya sejak 2 tahun lalu menyerang kembali meskipun sedang mengambil ubat-ubatan." Kali ini sel kanser itu menyerang organ pernafasan. Terdahulu bapa saya dirawat di sebuah pusat perubatan swasta selepas mengadu sakit dada dan mengalami kesukaran bernafas sebelum dimaklumkan kansernya kembali menyerang. Beliau juga mendapat rawatan dengan mengambil ubat-ubatan dari luar negara. Namun kansernya kembali, dipetik berita harian. Jamal Yunus dilapor berada dalam keadaan lemah dan kehilangan berat badan ketara disebabkan keadaan kesihatannya yang semakin merosot. Pada September tahun lalu, beliau dimasukkan ke hospital selepas tidak sedarkan diri di suatu majlis anjuran UMNO dan dikaitkan mengalami keracunan makanan. Mengulas lanjut, Amin Denil berkata, bapanya kini sedang mendapatkan rawatan dan berehat di hospital swasta tersebut. Sehubungan itu, beliau berkata keluarganya berharap dapat diberikan ruang berehat sehingga keadaan bapanya kembali stabil. Buat masa ini, kami memohon diberikan ruang dan privasi kepada bapa saya kerana beliau masih menjalani rawatan berikutan tekanan mental berkaitan penyakitnya, kata beliau. Kami memohon doa daripada orang ramai rakan dan kenalannya agar sentiasa mendoakan kesejahteraan dan kesembuhannya supaya kembali sihat kata amin Denil lagi yang mengejutkan kita ialah pengakuan daripada uh, anak beliau ini dengan mengatakan bahawa bapa beliau kini uh, mengalami uh, tekanan mental Berkaitan penyakitnya dan sedang menjalani rawatan berikutan tekanan mental berkaitan penyakit Jamal Yunus Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Kita doakan Jamal Yunus best. sehat kembali Bye bye